Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas, kita dah bincang mengenai seri kan. Macam mana seri bawa kita keluar daripada comfort zone kita dan bersedia untuk menjadi lean. Hari ini saya nak cerita mengenai asas seton, iaitu susun lah kan. So dalam seton ni, dia punya konsep dia ada 3. Sarasiasku, Toridasiasku, Modosiasku. Maksud dia, mudah dicari, mudah diambil dan mudah dipulangkan kembali. Jadi kita nampak seton ni sangat simple, tapi sebenarnya kalau kita tengok seton ni adalah proses kaizen lah kan. So untuk nak bagi mudah cari, mudah ambil, mudah dipulangkan kembali, so mestilah kita kena susun supaya kita punya productivity kita naik kan. Kalau dalam bahasa yang mudah, kita kena buat satu susunan yang benda yang kita selalu guna dekat dengan kita kan, dan mudah dan tak menyusahkan kita dan tingkatkan efisiensi kerja kita. Benda ni nampak macam simple kan, tapi padahal kalau kita tengok kebanyakan teknik-teknik kaizen, dan kalau kita tengok dalam industri engineering pun, teknik-teknik dia sebenarnya dia related masuk dalam area seton ni sebenarnya. Untuk nak implement seton ni, selalunya kita boleh divide pada 3 proses. First, kita start dengan shiwake. Shiwake ni maksudnya kita pecahkan dia, grouping lah kan. Kita group based on apa? Kita group based on kekerapan kita guna benda tu. Okay, ada benda yang kita guna setiap jam kita guna, ada yang kita guna setiap hari je kan, setiap seminggu ke, sebulan ke, 3 bulan ke, setahun ke kan. Tadi masa seri kita dah buang benda-benda yang agak tak guna kan, yang jarang guna kan. Bila settle, kita start grouping balik, ikut kekerapan kita dulu. Yang ni adalah first step lah kan. Second step adalah hyoji, mieruka. Maksudnya kita visualize. Bila kita lepas group, kita kena label lah, kita bagi nampak, mudah ni nak dicari kan, bagi nampak apa benda tu kan, tulis, bagi label lah kan. Kemudian baru kita masuk ke proses yang ketiga, yang kita panggil, selalunya kat Jepun dia panggil santeka. So santeka ni dah sampai level kita ubah layout lah kan. Santeka ni maksudnya dia ada 3 tetap. So apa 3 ni? Dia TI kan, maksudnya dekat mana? Teihing maksudnya produk lah kan, benda apa kan. And then Terio, banyak mana, dekat mana, benda apa, banyak mana. So 3T ni jadi santeka. Kalau kita buat seton ni secara tak langsung, kita akan improvekan setiap movement lah. Kita akan buang waste, kita akan improve the flow secara tak sengaja. Mula-mula kita start dengan try and error pun dulu. Tanya berapa kekerapan, and then divide dia, yang selalu guna letak dekat, yang jarang guna letak jauh sikit. Lepas tu label kan. Lepas tu macam mana nak bagi mudah ambil, macam mana nak mudah bagi letak balik. Ni banyak teknik-teknik yang saya akan share dalam video yang kemudian lah. Jadi dalam proses seton ni, kita sedar dia memupuk semangat untuk kaizen lah kan, improvement. Macam mana naikkan productivity. Bila kita seton kan, dekat Jepun dulu, dia suruh fikir mengenai 3 mu. Mudah, muri dengan murah. So kita kena aware of 3 benda ni lah bila kita buat seton. Apa tu mudah? Mudah ni kalau kita translate dalam English, waste lah kan. Muri pula macam overburden lah, kita buat something yang melebihi kapasiti kita. Dan murah ni kita boleh kata dia combination of mudah campur dengan muri, dia combine, dan dia menyebabkan inconsistency lah. Jadi bila kita buat seton ni, kita kena fikir lah apa mudah, apa waste yang ada dalam tempat kerja kita kan, dan apa yang overburden kan, yang kita kena push baru kita boleh buat. So benda-benda ni kita cuba improvekan dalam proses seton ni. Mudah ni pula ada 7 jenis mudah, saya akan sharekan dalam video yang akan datang. So kita kena aware of 7 jenis mudah ni, dan kita kena aware of muri, dan kita cuba create yang saya cakap tadi lah, 3 proses kan. Kita shiwake, kita mieruka, dan kita santeka. Ni adalah 3 step seton yang penting lah. Contoh kalau kita tengok dekat office, masa seri kita dah buang semua file yang kita tak guna, dan kita dah letak file-file yang kita tak guna, macam klien yang kita tak guna selalu, kita letak luar dekat almari dah kan. So seton pula kita start fikir, okay, apa yang laci atas sekali kita nak letak apa, laci yang kedua kita nak letak apa kan, laci yang ketiga kita nak letak apa kan. So benda-benda ni kita fikirlah, macam alat tulis kita letak atas sekali sebab kita selalu guna kan. Lepas tu yang second laci nak letak dokumen yang tengah buat kerja ke, yang sekarang kena buat kerja ke. Yang dalam bawah lagi laci ketiga mungkin kita letak file yang kita tak selalu guna, macam dalam bulanan ke dalam weekly kan kita letak. Kalau factory lagi lah banyak contoh kan, kita boleh start daripada rak machinery. Lepas tu kalau kita selalu dia panggil dosen kan, pergerakan kita tengok move macam mana nak create, nak letak benda-benda pergerakan yang bagi kita pergerakan yang minimum kan, tak tunduk selalu, tak bongkok selalu kan, benda berat kita tak angkat daripada atas ke, benda-benda basic-basic macam ni je kan kita buat. Tapi dia sebenarnya dia memupuk semangat kaizen sebenarnya. Seton ni seronok lah
di mana idea pekerja, idea ramai tu dia keluar kan. Lepas tu kita share idea. Tempat tu keluar, kita share, kita kembangkan idea kan. Yokoten dia panggil. So benda-benda time seton ni memang menarik lah. Jadi masa seton ni lah kita start nak ajar Kaizen kan. Pupuk macam mana teknik Kaizen, macam mana contoh-contoh Kaizen, macam mana nak improve proses, macam mana nak eliminate waste. So dia sebenarnya dalam 5S ni dah ada benda ni dah. Okay, setakat ni dulu saya akan share lebih detail mengenai seton dalam video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum dan salam sejahtera.